really get some value, dia dapat sesuatu yang dia boleh guna, itu value, dan dia akan menjadi customer saya mungkin 1 tahun kemudian, mungkin 3 tahun kemudian, tapi dia tidak akan membeli terus. Jadi saya punya falsafah sudah berubah, jadi daripada sekarang jual, sekarang mau untung, kepada everyone I see, dia macam satu benih, kita tanam dan kita bagi air, bagi matahari, dan dalam masa dia sendiri, dia akan memberi buah. Ya, kalau kita tanam biji durian, dia akan 10 tahun lagi dia baru ada buah. So some big clients, you need to continue to invest in them. You invest in your customers and you bagi dia cuba, you punya sampling. Walaupun hari ini you rugi, tapi tak apa, dia akan become your best advertiser. Ya, yeah? So invest in your product, yes, but you also need to invest in the potential customers. Ada yang tidak beli, tapi tak apa, dia gembira. Dia become your happy customer, dia boleh bagi testimonial juga. So dalam bidang perniagaan ini, banyak yang tutup kedai dalam 3 tahun pertama because they don't understand business. When I open my training center, first year, second year, third year, saya rugi setiap tahun. Sehingga tahun keempat, saya bercadang untuk pergi ke Kuala Lumpur dan saya belajar memberi latihan di Kuala Lumpur. Dan setiap kali saya di Kuala Lumpur, setiap malam sebenarnya saya tanya diri sendiri, kenapa nak jual saya punya pusat tuition yang begitu berjaya dan saya tubuhkan satu syarikat baru yang tidak nampak di mana saya boleh pergi. Tapi saya percaya mungkin satu hari nanti saya akan berjaya. So hari ini sudah 18 tahun, dulu saya buat training, orang bayar satu hari RM180 untuk satu hari. Sekarang harga yang saya charge biasa punya harga antara 7 hingga 8 ribu untuk satu hari. So anda boleh nampak daripada mula-mula RM180 sekarang 7-8 ribu satu hari. Dan ini bukan di tahap yang tinggi, saya cuma nak kongsi ada satu proses yang kita kena belajar. Tapi yang penting, customer must win first. Kalau customer rasa dia berjaya, dia menang, dia akan minta lagi. Contohnya, kita jual barang, kita ambil customer punya RM10, kita mesti pada dia punya persepsi, dia mesti terima nilai itu RM100. Kalau dia bayar RM10 dan dia dapat RM10, dia tak akan kembali kerana dia dapat nilai yang sama. Tapi kalau dia beri kita RM10 dan pada persepsi dia nilai itu ialah RM100, dia akan datang lagi kerana kita bagi nilai guna, or we call it use value, higher than the cash value. Cash value is the money we receive, which is RM10. Use value is nilai yang dia boleh pakai, iaitu RM100. Contohnya, homestay, dia bayar RM100 satu malam, tapi 5 orang boleh tidur. Jadi 5 orang boleh tidur, jadi kos untuk satu orang ialah RM20, ya, kerana 5 orang kongsi RM100. Tapi di bilik lain dia tak boleh, dia cuma satu orang kena bayar RM1. So di sini kita jimatkan duit untuk customer dan 5 orang boleh kongsi satu bilik. That is called use value. So the use value must be high than the cash value, because cash value dia bayar tapi dia boleh guna punya value jauh lebih tinggi. Dia guarantee akan kembali. Okay, fantastic.